Okay, classification of automotive engine. Engine ni dia boleh dipecahkan kita ataupun kita boleh kelaskan ke dia engine tersebut kepada beberapa bahagian. Itu ataupun kita boleh kelaskan dia kepada beberapa jenis. Yang pertama kita boleh kelaskan dia dari segi jenis engine ataupun type of engine. Yang kedua kita boleh kelaskan dia berdasarkan bahan bakar ataupun type of fuel, number of stroke, type of ignition, and then kita boleh kelaskan engine tersebut berdasarkan arrangement of cylinder, motion of piston, number cylinder, and dan juga kita boleh kelaskan sesuatu engine itu berdasarkan size dan juga kapasiti engine tersebut. Okay, bagi type of engine ada dua jenis utama engine pembakaran ini, iaitu internal combustion engine dan juga external combustion engine. Kemudian untuk type of fuel, banyak sebenarnya banyak jenis bahan bakar yang boleh digunakan. Ada yang berdasarkan petrol, ada yang menggunakan diesel, gas, biodiesel dan juga alternative fuels. Kemudian berdasarkan number of stroke, ada engine yang mempunyai 2 stroke, ada engine mempunyai 4 stroke dan engine 2 stroke ada pula yang stroke. Okay, perkelasan berdasarkan number of stroke ni dia sebenarnya based kepada engine 2 stroke ataupun 4 stroke. Cuma dari segi engine 2 stroke ada yang engine 2 stroke SI dan ada juga engine 2 stroke CI. SI ni stand for spark ignition dan CI ni stand for compression ignition. Sama juga untuk 4 stroke, ada yang SI dan ada juga yang engine CI. Okey, untuk pengkelasan berdasarkan penyalaan ataupun type of ignition, ada dua sahaja type of ignition ni, iaitu spark ignition and salah satu lagi adalah compression ignition. Apa yang membezakan spark ignition dan compression ignition, nanti kita akan jumpa selepas ni. Okay, arrangement of cylinder ni, jadinya cylinder ni dia ada banyak jenis. Ada yang jenis inline, ada yang V-type, W-type, horizontal dan radial. Ni adalah susunan kedudukan cylinder tersebut. Kemudian motion of piston. Motion of piston ni pergerakan piston, sama ada piston tu bergerak secara reciprocatory ataupun secara rotary. Dan number of cylinder. Engine ni sebenarnya sekecil-kecil engine dia akan mempunyai satu silinder, dan sebesar-besar enjin dia akan mempunyai sehingga 18 jenis silinder. Dan enjin juga kita boleh kelaskan dia berdasarkan size ataupun kapasiti. Size atau kapasiti ni ialah berdasarkan size combustion chamber. Biasa kalau kita dengar berapa sisi suatu enjin, itu adalah berdasarkan size dan kapasiti enjin. Okay, perbezaan antara internal combustion engine and external combustion engine. Internal combustion engine ini adalah enjin yang di mana pembakaran sesuatu enjin itu berlaku di dalam combustion chamber. Manakala external, external ni dia berlaku di luar chamber sesuatu enjin. Dan secara lebih tepat, definition of internal combustion engine ni adalah an engine in which combustion fuel take the place inside the engine in a combustion chamber. Manakala external, an engine which the combustion of fuel take place outside the engine. Maknanya pembakaran tu berlaku di luar engine, bukannya berlaku di dalam engine. Tetapi macam mana engine tu bergerak disebabkan oleh working fluid yang dipanaskan di luar combustion tu tadi akan through the engine wall or heat exchanger. Okay, contoh untuk internal combustion engine, macam engine yang biasa kita dengar, engine 2 stroke, engine 4 stroke, engine diesel, petrol, reciprocating, rotary, SI engine, compression engine, gas turbine, semua tu adalah contoh-contoh internal combustion engine. Manakala untuk external combustion engine, ada dua jenis engine yang biasa atau popular, iaitu enjin steam engine dan salah satu lagi adalah stirling engine. Okey, daripada ke Muarajah ni, kamu boleh tengok
yang bahagian atas sebelah kanan ni, ni adalah contoh external combustion engine. Okay, kalau kita tengok di sini, pembakaran itu berlaku di luar pada bahagian enjin. Dan pembakaran ini akan memanaskan medium perantaraan. Kalau steam engine, dia akan panaskan air, yang mana air di dalam reservoir ni akan dipanaskan dan menghasilkan steam. Steam ni akan menolak piston pada bahagian bawah ni untuk menggerakkan roda. Dan contoh yang di bawah ni adalah internal combustion engine. Internal combustion engine ni pembakaran yang berlaku di dalam enjin, yang mana dia berlaku di dalam combustion chamber. Dan pembakaran di dalam combustion chamber tu akan direct menggerakkan piston enjin. Okey, ini kita akan tengok contoh-contoh example of internal combustion engine. Reciprocating, rotary, two-stroke, four-stroke, combustion ignition and spark ignition. Okey, enjin ini pembakarannya berlaku di dalam, bukannya di luar seperti mana gambaran di bawah ni, iaitu steam dan stirling engine. Pembakarannya berlaku di luar bahagian enjin, di luar combustion chamber. Okey, motion of piston. Okey, piston ni dia ada dua pengkelasan utama dari segi motion dia. Ada yang reciprocating. Okey, yang kalau kita tengok yang bahagian atas ni adalah reciprocating engine, yang mana piston ni bergerak daripada atas ke bawah. Dan pada yang masa yang sama, dia ada piston ni akan dihubungkan dengan connecting rod yang akan menghubungkan kepada crankshaft, mana crankshaft akan berpusing. Dia melibatkan dua jenis gerakan, iaitu linear and linear and circular motion, rotary motion. Dan manakala untuk rotary engine, hanya melibatkan pergerakan secara rotation sahaja, yang mana piston yang pada bahagian tengah ni berpusing pada paksinya. Okey, contoh-contoh reciprocating engine termasuklah two stroke, four stroke, combustion ignition engine, spark ignition engine. Dan manakala untuk external combustion engine seperti stirling engine dan steam engine juga adalah contoh reciprocating engine. Okey, spark ignition engine. Spark ignition engine ni adalah nama lain kepada petrol engine. Yang mana spark ignition engine ni stand for SI engine, yang mana dia menggunakan auto cycle. Compression ignition engine atau nama lain bagi diesel engine, yang mana diesel ini secara termodinamiknya menggunakan diesel cycle. Okay, apa yang membezakan spark ignition engine dan compression ignition engine? Kita boleh bezakan dia dari segi basic cycle, fuel, intake stroke, ignition, compression, speed, thermal efficiency, and dalam sekali adalah kita boleh bezakan berdasarkan berat, weight. Okey, kita pergi yang pertama, itu berkenaan dengan cycle engine. Untuk SI engine, dia menggunakan auto cycle, manakala diesel engine menggunakan diesel cycle. Okey, berdasarkan fuel pula ataupun bahan bakar, SI engine menggunakan gasoline, CI engine menggunakan diesel fuel. Okey, pada intake stroke, apa yang membezakan SI dan CI engine? Untuk SI engine ataupun petrol engine, pada intake stroke, hanya air fuel mixture ataupun campuran bahan api dan udara yang masuk melalui intake stroke. Manakala CI engine, diesel engine, hanya udara sahaja yang entering the intake stroke. Ini adalah perbezaan dari segi intake stroke. Kemudian berdasarkan ignition, SI engine, spark ignition engine ni menggunakan spark plug untuk penyalaan, untuk ignition. Manakala untuk CI engine, dia menggunakan ataupun penyalaan ni berdasarkan compressed air. Compressed air ni akan diinject dengan diesel fuel. So apabila diesel fuel diinject ke dalam udara yang telah dimampatkan, akan berlakunya ignition, iaitu penyalaan. Kemudian dari segi compression ratio, compression ratio SI engine mempunyai compression ratio rendah, manakala CI engine mempunyai compression ratio yang tinggi, iaitu dalam 16 hingga 20 nisbah 1, iaitu nisbah mampatan. Kemudian dari segi speed, SI engine ni biasa digunakan untuk high speed, manakala CI engine digunakan untuk low speed.
Dari segi thermal efficiency, SI engine mempunyai thermal efficiency yang rendah berbanding CI engine. Dan last sekali, berat. Engine petrol lebih ringan berbanding CI engine.